Oh, pump it up. Kau tengok. Pump it up, pump it up. Nampak tak kat TikTok? Jangan lupa, iklan jangan skip eh. Assalamualaikum dan salam hormat. Semua bersama saya sekali lagi Kadok. Dan so, hari ni saya nak unboxing zhiyun Smooth 4. Bahagia RM350. Saya beli dekat Shopee je. Dah sampai. So, mari kita buka dan lihat. Apa nama benda ni? Zhiyun ni tadi. Tenang. Kalau ikut Amri duk macam ni kan. Alright. So, dia ada plastik bubble ni. Buka plastik bubble ni. Alright. Cantik. Kenapa saya pilih zhiyun? Sebab dia murah, RM300.5 je. Ya, zhiyun Smart 4 ni untuk smartphone lah. Lepas tu, oh payoh, tak ada pisau. Okey. Benda ni pick ready stock dekat Malaysia. So sekejap je boleh sampai, tapi itulah dia. Tulisan Cina semuanya. Jap. Nampak dia ada seal semua kat sini. So open. So kalau anda buka seal tu, dia meninggalkan kesan, maksudnya seal dah terbuka. Dan ianya memberitahu yang to make sure that korang beli brand new, seal dia ni tak terbuka lah. Tak jadi pun. Alright. Habis tuan marah. Tuan rumah marah. Nanti kita kotorkan rumah dia. Okay. So macam mana nak buka box ni. Alright. So buka dia sebenarnya dari tepi punya. Okay. So inilah kotak dia. Alright. Ni dia punya apa nama? Manual. Dia letak dalam bekas sampul yang macam ni. Very nice. Alright. Tak ada orang baca manual lagi lah hidup sekarang. Lawanya kotak dia. So inilah dia zhiyun Smooth 4. Dia bagi anda nate ni. Tripod. Nah, tuan director kata tripod. Lepas tu USB Type-C cable. Dan letak ni kat tepi. Inilah dia. Besar shoot. Besar. Dia ada untuk vertigo effect ni, nanti kita boleh pakai. Kena lihat button-button ni apa semua. So antara spesifikasi. Oh, lepas tu dekat belakang ni ada button lain lagi. So basically kalau korang beli zhiyun Smooth 4 ni, inilah yang anda dapat. So spesifikasi zhiyun ni, saya baca je lah. Ini generasi kelima. Dia menggunakan honeycomb core teknologi. Dia hanya boleh menerima berat 220 gram saja. Maksudnya phone anda tak boleh berat daripada 220 gram. So yang ni boleh splash dan snow weather acceptable. Maksudnya boleh kena air lah. Bagus. Dia ada built-in 18,650 Li-ion battery. Maksudnya anda boleh gunakan bateri yang terbina ni dalam 12 jam. Lama siut. Meanwhile, it is rechargeable by connecting to mobile power supply. So anda boleh connect dan apa nama? Oh, bagus lah. Report ni anda boleh connect sambil anda record, dia kata. Tempat charge dia dekat sini. Okay. Tempat charge dia kat sini. Lepas tu, ini adalah fungsi dia kemudian dekat tepi ni. Okay. Ini untuk vertigo effect. Kalau korang nak main vertigo. Alright. Puyo. Lepas tu, this is very nice. Kalau anda nak buat time lapse,
Very very nice. Bagus. Untuk RM350, sebab anda dapat benda ni termasuk tripod ni, which is tripod ni anda boleh gunakan dekat kamera Sony saya. Yelah, sebab dia pakai apa orang cakap, screw ni. Sony dia pakai screw. So itulah dia. Aku nak try pasang. Macam mana nak pasang dia? Tanpa baca manual, biasalah kadok malas membaca. Itu yang semua review ke laut. Lepas tu okay, balancekan dulu. Bagus lah benda ni. So inilah fungsi dia tadi. Then anda boleh balancekan. So untuk balancekan dia, ada, kalau anda nampak dekat sini, ada button ni, ada ni untuk anda adjust supaya dia okay. Kita nak bagi dia balance sikit, lebih kurang macam ni lah. Alright. Dan yang best dia, sebab walaupun saya pakai casing, dia masih lagi boleh muat berbanding dengan zhiyun sebelum ini, tak muat. So ni dia punya button power dia. Kalau kita activate kan, ada bateri tak benda ni? Kena tegakkan dulu. Kena tegakkan dulu. Kaduk. Eh, this is very nice. You can see dia ada operate kan? Operate. Dia operate ni. Button-button dia ni. So dia ada bateri indicator. Button-button dia, dia kena download apps dulu. Okay. Zhiyun Play nama dia. Dia ada bateri indicator apa semua. So basically apa yang anda perlu lakukan adalah anda kena install app Zhiyun tu. Dah, aku rasa itulah dia. Ni kena download app dia kot. Memang kena download apps eh. Baru dia berfungsi. So so yang ni kat sini dia ada follow mode dengan apa? Timelapse. Static. Static. So kalau static, kau pusing macam mana sekalipun dia takkan ikut. Dia takkan ikut. Tapi kalau pergi ke ni atas ni, dia akan ikut lah. Kau ke kiri, dia ke kiri. Nampak? I see. So basically yang ni anda boleh tekarkan kat situ, fixkan kat situ. Alright. This is very nice. Very very nice. Untuk RM350, bagi saya benda ni memang berbaloi-baloi. Berbaloi-baloi. Very nice. So dia ada mode tadi apa? Satu follow mode, satu lupa dah apa nama dia, tapi dia untuk untuk static kan dia. So pusing mana pun dia akan tetap dekat satu nama, dekat satu ni, dekat satu. Ikut ada charge. Satu angle. Satu angle. Charge and sync ke? Ada? Ya. Rasanya. Kau tak charge and sync tau. Best lah benda ni. Tak berat. Pump it up. Kau tengok. Pump it up. Pump it up. Nampak tak kat TikTok? So basically dah mengarut, dah mengarut. Ni kejap. Ringan sikit. Okay. So basically benda ni saya akan bagi Putra Squad untuk study, dan dia akan buat video pasal device ni. So jangan lupa like, comment dan subscribe channel saya dan juga Putra Squad. Dia akan tunjukkan ke anda bagaimana nak connect phone anda. So dua phone boleh, Android pun boleh, Apple pun boleh. Dan yeah, to learn about all this button and function. So if you looking for gimbal sebagai korang punya tools untuk buat video yang lebih gempak ke apa semua, daripada beli mahal-mahal, I think this is one of the best and cheap dekat pasaran. Yeah, that's all. Thank you guys for watching. See you guys next time. Ciao-ciao. Dan selebihnya, korang tengok video Putra Squad nanti. Alright, that's all guys.